Ini pula kejohanan futsal Red Bull Piala Tiga Negara 2013 MACFC muncul juara edisi kedua saingan yang berlangsung di Stadium Negeri Kuala Terengganu. Mereka menewaskan pasukan Gelombang FC dengan keputusan tipis 5-4. Pelawanan akhir berlangsung pada Sabtu disaksikan Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Ahmad Said serta kira-kira 3,000 penonton. Selaku juara, MACFC bawa pulang hadiah wang tunai RM20,000 berserta trofi. Manakala Gelombang FC menerima wang tunai RM10,000. Tempat ketiga pula diraih pasukan dari Brunei Darussalam Indra FC yang bawa pulang RM5,000. Dalam berita, Ahmad Said yakin sukan futsal mampu menaikkan lebih ramai pemain dengan sokongan pihak swasta. Menurutnya, Terengganu yang punya gelanggang futsal di setiap kawasan lewat undangan negeri percaya kerjasama erat mampu memberikan impak positif kepada sukan berkenaan. Kita percaya bahawa dengan adanya pertandingan ini akan melahirkan bakat-bakat baru yang berkebolehan dalam permainan futsal ini dan akan mungkin terpilih mewakili negara dalam pertandingan futsal di masa yang akan datang. Dan kita yakin dan percaya bahawa Terengganu sebagai salah sebuah negeri yang mempunyai paling banyak gelanggang futsal negara kita ini dapat mengetengah pasukan-pasukan yang berbawa dan pemain yang berbawa pada masa depan. Untuk rekod, pasukan MACFC merupakan juara kejohanan futsal Red Bull peringkat kebangsaan yang berlangsung di Kuala Lumpur tahun lalu.